Okay, yang ini adalah seluar batik. Okay, dia full getah. Saya akan gunakan formula ni. Anda boleh guna formula ni untuk seluar kanak-kanak dengan seluar dewasa. Saya tak sangka rupanya guna untuk seluar dewasa pun boleh jadi. Sebelum ni saya ajar untuk seluar kanak-kanak je. Tetapi dengan formula seluar kanak-kanak, anda boleh buat formula dewasa. Ini adalah seluar getah saja. Tertakluk kepada seluar getah saja. Orang gemuk pun insyaAllah boleh. Orang yang besar pun insyaAllah boleh. So, faham tak? So, jom kita belajar. Cikgu ambil gambar. Saya tak faham cikgu, ni kenapa dia jadi macam ni? Itu tujuan saya buat kelas online. Supaya anda pun dapat juga manfaat seperti belajar di dalam kelas. Okay?